Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Mawadah binti Muhammad Azmir, nombor matrik 03DAT24F1137. Hari ini saya dan rakan-rakan akan membentangkan berkaitan dengan produk kami yang kami jual, iaitu Honey Choco Crunch. So, Honey Choco Crunch is basically a snack based on cornflake that coated with honey. But our product or our cornflakes are much different from others because we provide an exclusive chocolate dip yang diasingkan untuk mengekalkan tekstur kerangupan. Kami bukan sahaja menyediakan chocolate flavor, tetapi kami menyediakan various types of flavors. Yang saya boleh listkan, yang pertama, kita ada basic flavor which is milk chocolate and white chocolate. And then kita ada premium chocolate which is Kinder Bueno, Lotus Biscoff, tiramisu and Kamisu flavor would be matcha. Produk ini direka khas untuk golongan student yang nakkan snack yang sedap, berkualiti dan harga mampu milik. Cornflake kami juga sesuai dijadikan hadiah bajet dan juga kudapan harian. Saya akan membentangkan berkaitan Business Model Canvas atau BMC bagi produk kami, iaitu Honey Choco Crunch. Sebelum kita pergi dengan lebih mendalam, saya ingin menerangkan apa yang dimaksudkan dengan Business Model Canvas atau BMC. Business Model Canvas ataupun dikenali sebagai BMC ialah satu alat perancangan perniagaan yang digunakan untuk menerangkan bagaimana sesuatu perniagaan mencipta nilai, menyampaikan nilai dan juga menjana keuntungan. Seterusnya kita akan go through one by one 9 komponen utama BMC yang membantu usahawan melihat keseluruhan struktur perniagaan dalam satu gambaran yang jelas dan sistematik. Melalui BMC, kami dapat mengenal pasti siapa pelanggan sasaran kami, apakah nilai unik produk kami, bagaimana kami menjana pendapatan dan bagaimana kos serta operasi dikawal. Komponen yang pertama ialah Customer Segments. Sasaran utama kami ialah pelajar sekolah dan mahasiswa, golongan muda yang gemar snack manis dan individu yang mencari hadiah bajet tetapi eksklusif. Kami memilih segmen ini kerana mereka mempunyai permintaan yang tinggi terhadap makanan ringan yang murah, sedap dan menarik untuk media sosial. Komponen yang kedua, Value Proposition. Keunikan utama Honey Choco Crunch ialah yang pertama, chocolate dip diasingkan bagi mengelakkan cornflake menjadi lembek. Yang kedua, tekstur rangup dan rasa yang seimbang. Dan yang ketiga, packaging premium tetapi harga student friendly. Dan yang keempat, sesuai sebagai snack dan juga hadiah. Kami bukan sekadar menjual cornflake semadu biasa, tetapi menjual pengalaman makan yang lebih premium dan berkualiti. Yang ketiga, channels. Kami menggunakan jualan terus di kampus, promosi melalui Instagram, TikTok dan WhatsApp dan juga booth event college. Strategi ini membantu kami mencapai pelanggan dengan kos pemasaran yang rendah tetapi impak yang tinggi. Dan yang keempat, customer relationships. Kami membina hubungan melalui layanan mesra dan respon yang cepat, promosi bundle dan diskaun, tester percuma untuk pelanggan tetap dan engagement di media sosial. Kami percaya pelanggan bukan sekadar pembeli tetapi juga aset jangka panjang. Dan yang kelima, revenue streams. Pendapatan dijana melalui jualan balang standard, jualan combo bersama chocolate dip, set hadiah dan juga tempahan khas.
Strategi kami adalah margin sederhana tetapi jualan dalam kuantiti tinggi untuk student. Dan yang keenam, key resources. Sumber utama kami termasuk bahan mentah yang berkualiti, bekas dan label branding, media sosial dan juga tidak lupa lagi tenaga kerja berkumpulan. Dan yang ketujuh, key activities. Aktiviti utama kami ialah penyediaan dan baking, quality control untuk memastikan keranggupan, pembungkusan kemas dan menarik dan juga promosi yang konsisten. Dan yang ke-8, key partners. Rakan strategik kami ialah supplier bahan mentah, supplier packaging dan juga perkhidmatan penghantaran. Kerjasama ini membantu mengurangkan kos serta meningkatkan kecekapan operasi. Dan yang terakhir, yang ke-9, cost structure. Kos utama kami ialah kos bahan mentah, kos packaging, kos promosi dan juga kos penghantaran. Kami mengawal kos supaya harga kekal student friendly tetapi masih menguntungkan. Kesimpulannya, Honey Choco Crunch bukan sekadar produk makanan ringan tetapi satu model perniagaan yang dirancang secara strategik menggunakan bisnes model canvas. Dengan gabungan harga mampu milik, keunikan coklat dip yang diasingkan dan strategi pemasaran digital, kami yakin produk ini mampu bersaing dalam pasaran pelajar dan berkembang ke skala yang lebih besar pada masa hadapan. Sekian daripada saya, terima kasih.